Okay guys, hari ni kita akan set up Big Blue Button, Big Blue Button dalam kita punya CDOS. Okay, so first keluar dulu, masuk website cdos.edu.my, login online service LMS, masuk kepada subjek kita. Okay, so ini subjek yang kita dah ada. Pergi dekat action menu, turn everything on. So di sini kita boleh buat dekat mana-mana yang kita nak lah. Contoh saya buat yang ni tadi, saya delete dulu. Okay, so first add activity resource Big Blue Button add. So kat sini kita boleh letak lah online class activity tu, then participant biarkan je lah, save and return to course. Kemudian turn editing off, kita pergi kepada chapter 2 tadi, dan kita akan nampak dah ada option online class. So boleh klik kat sini, dan separate group jika ada banyak group, dan kita akan pilih kelas kita sahaja. Dan last sekali join session, itu sahaja. Bye.